Eh, tapi kalau orang nak dengar Syirah nyanyi, selalunya kena bayar. Tujuh kali. Yes. Berikan lima rukun negara Malaysia. Okey. Kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesopanan dan kesusilaan. Thank you, Doktor. Okey, Syirah, kali ini nak suruh Syirah sambung lirik lagu pula. Ready tak? Boleh, boleh. Boleh, rasa nak lari. Biru perpaduan kami semua, 14 melintang jalurnya, semua negeri dalam Malaysia, satu suara, satu semangat. Oh my god. Wow. Okay, Doktor. Sorry, Dan nak bagi satu lagu kat Doktor. Dan Doktor kena sambung lirik lagu ni. Oh my god, okay, okay. Kita try. Okay, yeah. Demi negara yang tercinta, dicurahkan bakti penuh setia. Demi raja yang disanjung tinggi, kesetiaan tak berbelah bagi. Ida tahu kan siapa tu Tunku Abdul Rahman? Tahu. Okey, cuba Ida cakap pada doktor apa nama penuh Tunku Abdul Rahman. Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj. Betul. Ida, untuk soalan kedua. Okey. Pada tahun 1957, pada Hari Merdeka, Tunku Abdul Rahman telah melafazkan perkataan merdeka berapa kali? 7 kali. Yes. Dan nak tanya Kak, apa favorite lagu merdeka? Saya suka sangat dengan lagu ni yang saya rasa sangat comel. Okey, lagu dia. Saya anak Malaysia. Saya anak Malaysia. Saya anak Malaysia. Hai Monica, nak tanya soalan sikit hari ni boleh? Boleh. Eh, soalan dia senang je. Soalan pertama, siapakah Perdana Menteri Malaysia yang dikenali sebagai bapa pembangunan? Tun Abdul Razak. Yeay. Ada soalan nombor dua ni. Ha, Perdana Menteri kelima ialah? Hours later. Tun Abdullah Badawi. Okay, betul. Baby. Sambung lirik lagu pula. Okay, ready? Pakar IT, pakar ekonomi, jago sukan dan juga negara. Tahu kan? Salah. Okay, hari ni Kak Ida ada request daripada Dr. Jasmine. Okay. Dia nak Fina nyanyi lagu Standing in the Eyes of the World. Boleh? Pencapaian tak tiba. Kini standing in the eyes of the world, hanyalah selangkah dari nyata ke azaman, membawa di jiwa, menanti saat bebas merdeka. Tiba masa kau melangkah gagah, bersemangat ke arah matlamat sedaya upaya, engkau terunggu wajah saya.